singgah sini dulu, ambil gambar semua. Pemandangan cantik, lawa gunung, awan. Boleh tengok kat sini. Okey, sekarang kita tengok selfie pula. Lawa pemandangan. Cantik gila awan dia. Hanya di Sabah saja benda ni. So siapa yang lalu sini nak pergi tawaf ke apa ke, boleh singgah dulu, ambil gambar. So sekarang kita ke Kundasan dulu.